saya dapat tahu yang arwah Sarah meninggal. Dalam fikiran saya, mungkin beberapa saat atau beberapa minit, beberapa jam lagi, term saya pula akan mati. Jadi kita sekarang ni malaikat sangat busy. Kita yang free, relax, duduk rumah banyak masa. Jadi kalau boleh, buatlah ibadah sebanyak mungkin. Hai, assalamualaikum semua. Hari ini bersama saya adalah seorang penyanyi yang tak lama lagi akan keluarkan single terbaru, dan saya juga dapat tahu bahawa dia baru sahaja pulih daripada sakit COVID. Jom kita jemput Fazli Zainal. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam bang, apa khabar? Saya beransur pulih tapi belumlah sihat sepenuhnya. Paru-paru saya 75% rosak. Okey, jadi macam mana abang sekarang, macam nak ada tak daripada COVID hari tu dah mula sembuh, sekarang ni ada tak perbezaan ke macam mana bang? Saya kena pada 25 Julai, kemudian pada 31 Julai saya mula dimasukkan ke hospital sehingga 29 hari lah. Kalau nak cerita perubahan tu, memang banyaklah perubahan daripada okey kepada tak okey. Sekarang ni dalam proses penyembuhan, contohnya macam tahap oksigen saya daripada 93 pernah drop sampai 55% dalam masa 1 minit je. Jadi kita nak tahu, pada mulanya abang tahu abang positif COVID ni bang, macam mana? Saya masa Disember tahun 2020, saya bawa e-hailing pada hari raya haji baru ni. Saya pergi ke rumah kakak angkat saya untuk buat perkhidmatan e-hailing tu lah, hantar barang, hantar makanan ke rumah orang. Jadi kemungkinan lah saya dijangkiti di sana, sebab sepatutnya pada hari Jumaat 23 Julai saya perlu mengambil vaksin. Tapi sehari sebelumnya saya dah mula batuk-batuk. Jadi hari yang ambil vaksin, patutnya ambil vaksin tu, saya telefon klinik tu, saya cakap saya batuk-batuk. Dia kata jangan datang. Dia kata kena report pada KKM. Lepas tu kebetulan pula hari yang sama, suami kepada kakak angkat saya tu telefon bagi tahu, dia kata kakak angkat saya ni dah dijangkiti. Besoknya 24 hari bulan saya pergi buat PCR test, dan 25 hari bulan saya disahkan positif COVID. Saya bertahan seminggu sampai 31 hari bulan Julai. Saya kuarantin kendiri saja, sebab pada hari yang saya disahkan positif tu saya mula demam. Sampailah 31 Julai kadar oksigen saya drop sehingga 75%. Jadi pada mulanya simptom batuk-batuk kemudian demam ya bang? Betul. Jadi apabila abang sudah ke hospital, ada tak simptom-simptom lain yang abang nampak selain daripada batuk dan demam? Tak ada, sebab setiap hari saya diberi suntikan antibiotik setiap 4 jam dan ubat cair darah. Selain tu pihak hospital juga kontrol diabetik saya lah. Jadi antibiotik ni kira untuk melawan kuman COVID tu. Tapi disebabkan saya tak sempat vaksin, tu yang paru-paru saya 75% rosak. Jadi pihak hospital cubalah rawat saya dengan sehabis baik. Cuma masa arwah Sarah ditidurkan, Syuib ada mesej saya, dan selepas tu ramai juga yang tag saya dekat Instagram ucapan dan doa supaya saya cepat sembuh. Selain daripada kawan-kawan hari-hari mesej, diorang nak adakan bacaan Yasin, tahajud dan doa selamat untuk saya. Jadi masa tu saya ada down sikit lah. Sehari selepas saya dapat tahu yang arwah Sarah meninggal, dalam fikiran saya mungkin beberapa saat atau beberapa minit, beberapa jam lagi term saya pula akan mati. Jadi kita sekarang ni malaikat sangat busy. Kita yang free, relax, duduk rumah banyak masa. Jadi kalau boleh, buatlah ibadah sebanyak mungkin. Jadi ketika abang di hospital menerima rawatan, dan abang pun tadi kata abang fikir mati je waktu tu, abang sempat tak untuk mungkin message ahli keluarga? Macam mana reaksi ahli keluarga waktu tu bila orang tahu yang paru-paru abang rosak dan sebagainya? Saya kebetulan doktor yang merawat saya tu kawan baik
saya dan kawan saya juga. Jadi mereka berhubunglah, mereka keep on WhatsApp bagi update tentang progress kesihatan saya. Kawan saya seorang ni pesan dekat doktor ni, dia kata apa pun jadi kalau boleh jangan cuba tidurkan saya. Kalau tidur tu stage 5, macam saya stage 4. Saya critical tetapi stage 4. Selain COVID, oksigen yang saya pakai tu turut menyebabkan paru-paru saya kering dan rosak. Sebab saya pakai terlalu lama, oksigen tu menyebabkan bahagian dalam hidung saya ni semuanya kering sampai darah berketul. Jadi setiap hari saya terpaksa bersihkan, cuci sendiri supaya darah berketul tu tak block oksigen yang masuk. Oksigen ni sintetik, dia tak sama macam yang Allah cipta. Sebab itulah kalau kita duduk dalam aircon, kita tak boleh duduk terlalu lama sebab dia boleh merosakkan bahagian organ dalam kita. Jadi kalau kata kita nak tidur malam, kita nak guna aircon, kita kena letak segelas air kat tepi katil supaya dia sejat daripada air yang ada tu, bukan daripada tubuh kita. Ya, jadi kita juga dikabarkan bahawa abang akan mengeluarkan single terbaru. Betul. Iaitu Mantan Terluka. Sebenarnya mengisahkan apa tentang orang bercinta ke atau macam mana bang? Atau diri abang? Okey, Mantan yang Terluka ni, mantan ni maksudnya bekas, bekas kekasih lah. So konon-konon dalam ni merujuk kepada saya lah, watak saya. Orang Malaysia ni suka lagu putus cinta, ramai kebanyakannya. Dia suka lagu balada, melankolik. Cuma kalau dulu album saya Harapan tu, susunan muzik dia lebih kepada orkestra. Yang ini lebih kepada pop, yang lebih ringan, yang lebih mudah masuk ke jiwa orang-orang muda yang barulah sekarang ni. Jadi saya cuba untuk dekat dengan orang-orang muda yang sekarang ni, supaya lagu saya tu lebih senang diterima.